Dapat lagi bosku. Tuhari Jal Islami SHI bosku. Udah dapat 3. Tidak 2-1 dibuang. Kenapa di kobek no? Balo kau mai, bak pulang kami. Eh, super ringat taru. Puyuh je leh. Betaruan do intep pincetan, Mbah. Anu sudah pawi. Ini Pairo dapat 2. Ko. Ih, ndak puyu ih. Nila ada 2 nai. Ndak, Bang. Nila bung bolang di kunyo iyo. Ni bosku. Bukan mah. Ndak kon mengecek ko. Kunyak. Ini akan dipanggang. Maaf, Zara. Berapa, bos? 2. Berapa, bos? Berapa ya, bos? Nah. Eh, osot. Ah, malu lagi, Nelo. Pelulu jauhnya juga, Rujumi. Telah mati uangnya. Woi. Dapat 2 bos. Zarah, dapat balik. Cam dan aku udah cah. Nyak, nyak, nyak. Mak video mbak, mak. Mak. Enggak kan. Ibu. Pocik sahabat poi kita. Apa dete? Dete. Nila dete. Bora. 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 Bora.